Okey, dah siap. Sambal ketam bertelur. Ha. Menu berbuka puasa hari kelima. Selamat mencuba. Okay, bila cili blend kita dah pecah minyak, kita akan masukkan tumisan bawang. Okay, kita kacau, telurkan api sikit. Okay, bila kita dah kawal tadi, kita bubuh air, kocak kat dalam blend ni. Air. Okay. Okay, lepas kita dah kacau-kacau tu, kita masukkan air asam jawa. Kita tengok dia dah menggelegak tu, kita masukkan ketam kita. Bismillah. Okay. Masukkan semua. So, kita kawal kat atas ketam tu. Okay, kemudian kita masukkan gula. Satu sudu, kita kacau. Kacau-kacau dari sebelah sini, gula tadi. Okey, kita tukar sudut eh. Sudut ni kecil sangat, susah kita pakai sudut biasa tu. Barulah boleh kita balik-balik. Yang dia, ketam kalau nak tahu dia masak ke tak masak tu, nampak dia akan tukar jadi warna merah lah. Okey, merah-merah oranye macam tu. Kita gaul dia tu. Jangan kuat ni. Okey, kita biar dia masak dulu ya. Okey, lepas dah nampak dia masak sikit, kita buat kawah sikit ya, tengah-tengah ni. Untuk apa? Untuk kita letak kita punya telur. Okey. Dah jadi kawah tengah-tengah tu, kita masukkan 2 biji telur. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Ah. Okay, kita biarkan dulu telur tu masak. Baru kita kacau . Okay. Lepas tu kita kacau. Bagi semua sebatik ketam-ketam ni. Wei, ketam sepit sikit. Nampak tengah nama kau sepit dia. Okey, dah siap sambal ketam bertelur. Ha, sedap. Menu berbuka hari kelima. Okey, dah siap. Selamat menjamu selera semua. Okey, dah siap. Selamat mencuba dan selamat berbuka puasa kepada semua umat Islam.